Perlumba berprestij di Asia, Jelajah Basikal Letua Jelangkawi di LTDL 2019 yang dijadual berlangsung pada 24 hingga 31 Mac ini sah akan ditunda. Ia adalah kali pertama perlumbaan itu ditunda sejak edisi pertama pada 1996. Perkara itu diumumkan Ketua Setiausaha Kementerian Belia dan Sukan KBS, Datuk Loman Hakim Ali selepas memperkongsikan mesyuarat jawatankuasa Indo-LTDL di Putrajaya petang tadi. Maka keputusan Jemaah Menteri atau Kerajaan pada semalam ialah untuk menganjakkan LTDL 2019 supaya tidak ada overlapping atau tidak bertembung dengan lima, dan kita sebulat suara telah mengambil perhatian dan juga susulan kepada keputusan Jemaah Menteri tersebut. Tarikh baru bagi perlumbaan berkenaan ialah 6 hingga 13 April depan. Dan juga semua ruang, ruang-ruang jadual yang ada. Dan dengan nasihat daripada persatuan sendiri, kita melihatkan itulah tarikh yang saya rasa yang terbaik, yang ruangnya kosong. Dan ia pun sebab amat strategik bagi kita, kerana selepas itu adalah Tua Iskandar di Johor. Sebelum ini, pengurus acara yang dilantik untuk menganjurkan LTDS hingga tahun 2021 Human Voyage memohon agar tarikh berdasarkan kalender Kesatuan Berbasikan Antarabangsa UCI tersebut ditunda. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Human Voyage Dato' Ahmad Mustafa berkata pihaknya telah pun menjemput 6 pasukan pro termasuk Astana. Pada edisi 2018, banyak 22 pasukan ternama dari seluruh dunia menyertai perlumbaan berstatus host itu. Astana, CCC and Mikkelton Sport lah kan. So we have 3 more which I cannot remember the names lah. And so insyaAllah we will meet the KPI of 2 international teams. InsyaAllah if budget permits, we will definitely work on more international teams if we can lah. Perlumbaan itu tetap akan diadakan sebanyak 8 peringkat, tetapi laluannya mungkin akan diubah agar ia melalui kawasan khazanah negara.